juga kerana dia ada berbilang kamu. Hai, nama saya Tarani. Saya sangat gembira dan bangga kerana dilahirkan sebagai seorang anak Malaysia. Saya mencintai negara saya kerana ia sebuah negara yang aman dan damai. Malaysia ialah sesuatu tempat harmoni. I love Malaysia. Gembira kerana seorang warga negara Malaysia. I love Malaysia. Selamat Hari Merdeka. Saya anak Malaysia. I love Malaysia. Saya berasa gembira kerana tinggal di negara yang aman dan harmoni. Selamat sejahtera rakyat Malaysia. Saya adalah anak mana Malaysia. Malaysia adalah negara yang harmoni. I love Malaysia. Saya bangga dilahirkan di Malaysia. Dan Malaysia sebuah negara yang harmoni dan aman. Walaupun negara kita sedang mengalami wabak COVID-19, saya ingin cakap selamat Hari Merdeka ke-63!